السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekalian, alhamdulillah syukur kepada Allah SWT. Baik, lihat ayat 38, 39 dan 40 di surah yang mulia ni bagi tuan-tuan mi kitab tafsir Ibn Katsir turun kepada pada jilid yang ketujuh 243. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Fa'ati dzal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil. Dzalika khairul lil ladzina yuridu Allah wa ulaika muflihun. Wa ma ataitum min yarbu fi amwalin nas fala yarbu 'inda Allah. Wa ma ataitum min zakatin turidun wajhallah fa ulaika humul mudhaifun Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumiitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum mayaf'alu min dhalikum min shay'i subhanahu wa ta'ala amma yushrikun sadaqallahul azim maka berikanlah pada kerabat yang terdekat akan haknya demikian pula pada fakir miskin dan orang-orang yang dalam perjalanan itulah yang baik bagi orang-orang mencari keridhaan Allah dan mereka lah orang-orang yang beruntung dan sesuatu riba iaitu tambahan yang kamu berikan agar dia menambah pada harta manusia maka riba itu tidak akan menambah di sisi Allah dan apa yang kamu berikan merupakan zakat yang kamu maksudkan untuk mencapai keridhaan Allah maka ini demikian itulah orang-orang yang melipat gandakan pahalanya Allah lah yang menciptakan kemudian berikan rezeki kepadamu kemudian mematikanmu kemudian menghidupkanmu kembali adakah di antara yang kamu sekutukan dengan Allah itu yang dapat berbuat satu dan demikian itu maha suci Allah dan maha tinggi dari apa yang mereka persekutukan jadi dalam ayat yang lalu menjelaskan tentang perolehan rezeki. Bagaimana berlaku dilapangkan atau disempitkan sila berganti. Bahawa semua itu dalam ketetapan Allah SWT. Sebagai manusia, jangan duk risau sangat kerana Allah SWT yang menjadikan kita, dia mengetahui apa yang layaknya untuk kita. Jadi, jika demikian, hakikat rezeki dan pemulihannya kita dah pun faham. Maka, Allah SWT mengajar kita, berilah kepada keluarga yang terdekat haknya kerana mereka lah yang paling wajar mendapat bantuan dan kasih sayang, jalinan kasih sayang daripada Allah SWT. Seolah ada satu bahagian dia daripada musyakalah ataupun alafu al wa nashru kat sini iaitu bila kamu dalam kesenangan jangan lupalah kepada keluarga kerana apa yang kau berikan itu tidak akan mengurangi bahagianmu di sisi Allah dengan harta yang diberikan kamu ada sejuta sebagai contohnya kamu beri kepada diri, diri kamu semua yang memerlukan anak-anak masuk universiti yang sakit rumah rosak kereta rosak kereta nak baik pulih dan sebagainya katalah kamu spend kat situ rm ringgit bagi pada mereka rm bagi satu keluarga yang sedang dalam kesempitan besar tu rm pun lagi besar ini kepulau rm maka kamu nampak pada kosong-kosong yang kurang pada sejuta juta itu sebenarnya dia bertambah dalam bentuk-bentuk yang lain yang Allah berikan. Begitu juga orang miskin. Seperti yang saya bawakan kepada tuan-tuan kisah tentang Imam Abdullah bin Al-Warak itu cukup hebatlah kalau kita dapat ikut bahkan beliau ni membawa orang pergi menunaikan ibadah haji di kalangan keluarga yang susah maka dikumpulkan wang di letak dalam peti. Dia meletakkan syarat kepada kaum keluarganya ikut serta dalam perjalanan haji itu, kamu kena ikut aku ni kos yang aku tetapkan. Segala-galanya dalam perjalanan ni pembiayaan di bawah aku. Makan aku sediakan, azan aku yang azan. Nanti baju kotor letak satu tempat aku basuh aku sedia aku sediakan untuk kamu Allah aku apalah yang nak tolak kalau begitu punya baik Syekh Haji yang menawarkan perkhidmatan macam tu sebagian daripada kita amat menyedihkan apa yang dijanjikan tidak diberikan dijanjikan perkhidmatan bimbingan semuanya tidak ada maka patut diambil pengajaran kita mengajar orang untuk melakukan ibadah jangan kita ambil kesempatan tak ada mereka mentah-mentah mereka datang hanya sekali saja dalam musim haji kita berfikir lain kali mereka bukan tahu pun nanti setahun akan datang aku kempen dengan sama manusia satu ini itu kesilapan tuan-tuan ambillah pendekatan oleh Allah yang barak ini walaupun kita tak mampu mengikuti sepenuhnya tapi boleh kita ambil sebagai pengajaran maka syarat kamu ikut aku dengan kos yang tetapkan ni ini syaratnya terima terima mereka pergi menaikkan ibadah haji dengan bimbingannya dengan kasih sayangnya dengan usahanya sesungguhnya dilakukan dengan sepenuh hatinya mengajar mereka talbiah dan perkara-perkara membatalkan haji nanti bila pulang mereka panggil semula ada pertemuan alumni jemaah haji tahun sekian-sekian bersama dengan beliau alangkah terkejutnya mereka bila mereka bertemu dengan Allah bin barak, semua mereka dikembali kembalikan balik semula wang mereka yang disimpan dalam peti itu. Allah tuan-tuan mampu tak buat demikian? Memang tak mampu tuan-tuan. Dari suatu harta memang kita tak akan mampu. Tapi dia sudut budi kita mampu tuan-tuan. Berilah yang terbaik. Maka kisah ni saya bawa kepada tuan-tuan dekat dengan musim haji dan kita berada pada bulan-bulan haji mudah-mudahan menjadi pengajaran kepada semua kita. Jangan target pada banyaknya tapi target pada berkatnya, pada doanya mereka yang pergi bersama dengan kita. Pesan ni saya tujukan kepada semua pengusaha-pengusaha haji yang ada di luar sana. Jangan menjanjikan bulan bintang tapi bila menyempurnakan tak sampai 100% pun apa yang diberikan itu disempurnakan. Baik, ayat ini menceritakan lagi tentang orang miskin yang perlu diberi perhatian. Dan saya telah jelaskan bagaimana pandangan Imam al Razi dalam tafsir kabirnya bahawa sebutan tiga golongan ini dia terkeluar daripada zakat yang diwajibkan kerana golongan ini merupakan golongan yang perlu diberikan perhatian. Itu yang pertama tadi, kaum keluarga bahkan dia sebut di sini sebagai za al qurba. Kalau Zul Marfu'ahnya dibaca Zu Al-Qurba Jadi mengapa disebut Zu di sini? Ini satu gaya bahasa dalam penggunaan bahasa berharap sebenarnya. Perhatikan ayat ini. Allah tidak menyatakan faati zal qurba wal miskina wa bisabil haqqahum. Dan Allah juga tidak menyebut di sini tentang sesuatu itu zul qurba wa zul maskana wa zul safar. Ini dalam surah bahasa Arab kalau kita belajar kenapa zu itu dia beri penekanan pada al qurba saja kerana dia menunjukkan kepada haqqun mutaakkidun sabitun kerana Al-Qurba ni ataupun disebut bahasa Arab sebagai kerabat lah bahasa Melayu kita terima kan akrab qaraba urubat ini perkataan qarib ini menunjuk kepada dekat jadi hubungan Rahim yang telah pun ditetapkan oleh Allah itu bahawa kita lahir dalam kumpulan sekian-sekian dalam bangsa sekian-sekian dalam darah daging sekian-sekian ada hubungan dengan Cina ke dengan India ke dengan Melayu ke semua itu ke Allah memang kita tak boleh ubah maka dengan sebab itu dia sebut dengan wazan yang begitu thabit akid di sini dia punya thabat bila merujuk pada zu ni dia merujuk pada keterikatan yang tidak boleh dipisahkan sedangkan kemiskinan dia satu benda yang taraa ah, wazala dia mungkin datang dan mungkin pergi okay, kita jumpa seorang miskin pada ketika ini lepas tu kita tak jumpa dia lagi mungkin kemiskinan itu sendiri pun boleh hinggap pada seseorang kemudian dia bertukar menjadi kaya jadi tetapi dalam kes berkaitan kekeluargaan ni indahnya ayat Allah bahawa Allah menyatakan perkataan fa'atizal qurba maknanya kalau disebut mubtada'nya dibaca dengan zu macam kita sebut zul khairi zul kifli zul karna'in zu tu yang maknanya yang memiliki maknanya memiliki perhubungan darah daging ini adalah satu benda yang tidak boleh dipisahkan tak boleh diputuskan langsung sedangkan selain daripada itu dia mungkin datang dan mungkin hilang daripada hidup kita seperti yang telah dijelaskan tadi ada banyak hadis yang saya sebutkan kepada tuan-tuan tentang kelebihan untuk berbuat perkara yang namanya sedekah dan juga infak kepada kaum keluarga ini sebab itu dalam satu peristiwa dalam hadis yang sahih daripada seorang wanita bernama Zainab yang merupakan isteri kepada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ma bahawa beliau ni berkata kepada Rasulullah ya Rasulullah ayu jazi anna an ja naj'ala sadaqa fi zawjin faqir wa abna akhin aitam fi hujurina faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laki ajru sadaqah wa ajru silah ni wanita yang mulia ni bertanya kepada Rasulullah wahai Rasulullah apakah boleh kami memperuntukkan infak kami untuk suami yang miskin dan anak-anak saudara yang yatim anak-anak adik-beradik yang yatim yang kami kena jaga mereka maka kejawapan Nabi SAW ya wahai wanita wahai perempuan wahai sahabi sahabi yang mulia laki ajru sadaqah wa ajru silah kamu dapat dua ganjaran yang pertama ganjaran sedekah yang kedua ganjaran menjaga siatu rahim dalam hadis yang lain riwayat termizi dan para muhadifin yang lain bahawa Nabi SAW telah bersabda sadaqatu alal miskin sadaqatun Wahai alal rahimi sadaqatun wasilatun Ini juga dilakukan Imam Ahmad bahawa Nabi telah bersabda bahawa sedekah kepada orang miskin tu mendapat pahala sedekah tapi sedekah kepada yang punya hubungan pertautan darah daging dipanggil sebagai al-arham ini mendapat dua pahala iaitu pahala sedekah dan juga pahala menjaga satu rahim Allahu akbar masyaallah tabarak wa taala sebab imam tawli syarawi berkata bahawa kalau semua orang Islam mengurat perhatian terhadap keluarga yang dalam kesusahan tentu tidak ada orang yang mengemis di muka bumi ini begitu juga dalam hadis sahih riwayat muslim nabi menceritakan dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabah wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlik a'zamuha ajran allazi Tahu ala ahlik dengar baik para suami yang dimuliakan Allah sekalian satu dinar yang anda nafkahkan untuk jalan Allah satu dinar yang anda nafkahkan untuk membebaskan orang dalam kesusahan satu dinar yang anda nafkahkan kepada kaum miskin satu dinar yang anda nafkahkan untuk keluargamu dimulai dengan istrimu. maka itulah yang paling besar pahalanya bila kamu menafkahkan untuk keluargamu iaitu istrimu. subhanallah masyaallah tabarak wa taala jangan sampai kita ni jadi seperti kisah ummu zarah yang pernah saya cerita pada tuan-tuan ingat tak dulu kisah ummu zarah nabi menceritakan kepada aisyah radhiyallahu radhiyallahu tentang 11 orang perempuan yang duduk bersembang-sembang perihal suami masing-masing. Saya dah cerita pada tuan-tuan kan? dah lupa dah. Tuan, tuan nak lihat benda ni boleh rujuk dalam kitab contohnya yang sangat saya cadangkan tuan, -tuan milikinya namanya Kenali Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam bab-bab terakhir kisah jenaka ataupun lawak ataupun kisah-kisah gelak ketawa Nabi bersama dengan isteri romantiknya kehidupan Nabi itu, Nabi menceritakan perihal 11 orang perempuan yang mengumpat kelemahan keaiban suami masing-masing. Jangan sampai isi kita menceritakan aib kita kepada teman-teman seperti kisah seorang mereka berkata suami saya ni tangannya macam tangan arnab lembut seorang yang tidak kuat macam orang lelaki lain ha, menceritakan suaminya pula macam unta duduk di bukit di hama sejuk kurus kering susah nak ambil susunya macam-macam umpatan lah kepada suami-suami mereka tapi yang hujungnya menceritakan seorang namanya Abu dan juga Ummu Zara' ah. boleh baca dah tuan-tuan dalam kitab bertajuk kenali rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini buku yang menang banyak anugerah ni sangat baiklah untuk kita dekat di pejabat di rumah dan sebagainya kerana kontennya itu bukan saja diterangkan lanjut malahan dengan gambar yang untuk mudah kita faham mudah-mudahan dapat manfaat yang banyak daripada usaha inisiatif penulisnya Ustaz Ahmad Adnan Fadil Hafizahullah jadi nampaknya dalam hadis ini menunjukkan kepada kita tentang galakan motivasi untuk berbuat baik kepada kaum keluarga terutamanya isteri inilah dia yang disebut pula dalam hadis lain muttafaqun alaihi bahawa Nabi SAW menyatakan idza anfaqa rajulu ala ahli nafaqatan yahtasibuha fahiya lahu sadaqah bila seorang lelaki itu memberikan kepada keluarganya kepada isinya satu dengan harapan dia mendapat pahala di sisi Allah maka itu merupakan sedekah di sisi ini maknanya bersungguh-sungguh suami ini walaupun pendapatannya tak seberapa tapi apa yang di providekan dia allocatekan untuk isteri itu tiap-tiap bulan tak pernah dia miss tuan-tuan dia ini merupakan satu pahala yang sangat besar di sisi Allah SWT begitu juga dalam hadis sahih yang lain Nabi SAW berpesan innaka intadhara warathataka agniya'a khairun laka min antadharahum alatan an nas wa innaka lantunfiq nafakatan tabtagi biha wajah Allah ila ujirta biha hatta ma taja'al fi fim ra'atik dalam hadith ini menjelaskan bahawa sungguhnya kalau kamu tinggalkan keluarga kamu anak isteri kamu, kamu mati dalam keadaan mereka itu ditinggalkan, mereka hidup dalam serba kecukupan, kekayaan tidaklah minta-minta sedekah kepada orang lain maka tidak ada satu nafkah pun yang kau buat sesuatu itu kerana mencari keridak Allah, melainkan kau akan diberi pahala yang besar dengannya, sehingga sesuap makanan yang kau suapkan ke dalam mulut isteri mu. Ia bukan maknanya pergi suap isi saja itu satu bahagian, yang bahagian yang lebih besarnya kita ni kena ada satu target lah dalam hidup apa benda yang kita nak tinggalkan untuk isteri anak-anak semua di sini Imam Nawawi ketika mensyarahkan hadis ini dalam syarah Muslim berkata bahawa maksud kat sini wa fi hadis hasun ala silatil arham wal ihsan ila qarib wa al waratha wa anna silatil qarib al akrab wal ihsan ilaihi afdal min al abad kata Imam Nawawi mensyarahkan hadis ini ini menunjukkan kepada kita kita dalam hidup ni kena ada planning lah membuat persiapan untuk mati ramai orang mati keliling kita tak ada persiapan bahawa apa yang ditinggalkan itu mencukupi untuk untuk pembiayaan isteri anak-anak bahkan menunjukkan kepada kita betapa sedekah yang kita hulurkan kepada golongan akrab dalam konteks ini itu kaum kerabat itu terutamanya anak isteri sendiri maka itu adalah wal ihsan ilahi afdal min al abad maka itulah yang lebih besar pahalanya isteri Allah makin dekat makin besar pahalanya makin dekat kekerabatan itu terutamanya isteri dan anak-anak maka itu lebih besarnya pahala di sisi Allah SWT jadi fahami kita maksud yang dikehendaki di sini mengapa kita perlu mendahulukan kaum keluarga dan dan kata Imam Nawawi berlanjut dalam majmu' qala ashabuna wala farqa fi istihbab sadaqat at-tawwu' al-qarib wa taqdimihi al-ajnabi baina an yakuna al-qarib mimman yulzimuhu nafaqatuhu aw ghayruhu ada kalanya kita mendahulukan kaum keluarga terdekat kita dalam bab pemberian ini dan ada kalanya ada orang jauh orang susah orang miskin yang disebut sini ibnu sabil contohnya yang juga memang memerlukan kepada bantuan insyaallah di sisi Allah Subhanahu dalam konteks itu pahalanya dalam situasi itu dalam kondisi itu sama besar di sisi Allah SWT, iaitu bila kita mendahulukan keluarga, ada waktunya dan ada waktunya kita mendahulukan orang keliling yang sangat memerlukan, tak timbul lah isu bagi mereka yang mengatakan kera di hutan disusukan, anak-anak mati kelaparan tidak timbul begitu, kerana orang beriman sifatnya, kayisun fatinun orang beriman itu, mesti ada kebiasaan dalam percaturan. jadi dapat kita faham begitu juga kata al Barawi dafu'aha il karib, yulzimuhu nafakatuhu afdal min dafi'iha ilal ajanabi jadi, tidaklah bermakna di sini, tidak sewajibnya tidak, maknanya tidak selama lamanya memberikan nafkah kepada keluarga yang terdekat itu lebih besar pahalanya sedangkan di luar sana ada orang miskin yang sangat memerlukan maka ada kalanya sadaqatu al miskin sadaqah ala dhirahimi isnatan sadaqatun wasilatun memanglah konteksnya memberi sedekah kepada kawan keluarga yang dekat itu mendapat dua pahala sedekah dan wasilah tapi ada kalanya mereka yang di luar itu sangat memerlukan maka insyaallah pahala di sisi Allah Taala adalah sama seperti kata Imam Al Baghawi di sini muslimin rahmati dan dikasihi sekalian lagi kalau kita perhatikan indahnya ayat Allah SWT Taala Bila Allah menyatakan zalika khairul ladzina yuridu wajha Allah, itu adalah lebih baik bagi orang yang mencari keridaan Allah. Wajah yang dimaksudkan di sini adalah menggambarkan sesuatu yang menghadap kepada kita. Laisa kami fi kita telah belajar bahawa Allah itu tidak layak untuk disamakan dengan makhluk, tidak akan sama sama sekali. Tapi mewajib membabi takrib maka disebut perkataan-perkataan begini yang telah saya uraikan kepada tuan-tuan dan kuliah terdahulu. Di sini ada satu bab namanya musyakalah. Kerana orang Arab zaman dahulu mereka bila melakukan satu kebaikan mereka akan menunjuk-nunjuk. Contoh satunya dalam kes melibatkan Allah bin Judan yang pernah saya cerita pada tuan-tuan. Maka ayat ini ada satu bab yang dipanggil sebagai musyahakalah. InsyaAllah saya akan huraikan dalam kuliah akan datang. Apakah maksudnya? Wallahu ala masallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa fiikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.